Selepas 20 jam keputusan pilihan raya negeri Sabah secara rasmi diketahui, teka-teki siapa Ketua Menteri Sabah baru masih belum terjawab. Pemimpin-pemimpin parti Gabungan Rakyat Sabah sudah pun menghadap Yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Johar Mahirudin hari ini. Namun apakah makna kepada situasi ini dan sampai bila rakyat Sabah perlu menunggu? Rakan setugas Hasimi Muhammad sudah mengikuti perkembangan sejak pagi tadi. Hasimi, kita terus sahaja di Istana Negeri Sabah, apa perkembangan terkini yang boleh dikongsikan? Baik, terima kasih Cynthia. Ketika ini saya masih lagi bertemu langsung di hadapan Istana Negeri bersama dengan rakan Sekar Shah untuk mengikut rapat perkembangan. Pastinya tumpuan juga terarah kepada kemungkinan akan ada kehadiran pemimpin-pemimpin parti politik yang akan hadir menghadap Yang di-Pertua Negeri iaitu Tun Johar Mahirudin, dan juga tumpuan pastinya akan terarah kepada kemungkinan akan ada majlis ataupun istiadat angkat sumpah pada malam ini. Namun untuk jam ini kita boleh mengesahkan tiada barang pergerakan keluar masuk kenderaan yang hadir ataupun tiba di Istana Negeri ini, dan juga kemungkinan indikasi yang menunjukkan bahawa majlis istiadat akad sumpah akan berlangsung juga tidak jelas. Namun kita akan bawakan perkembangan tersebut dari masa ke masa, kerana kita boleh sahkan juga bahawa Tun Johar tidak meninggalkan Istana Negeri ini. Jadi signifikan kepada kehadiran ataupun Tun Johar itu kekal di Istana Negeri ini juga memberikan mesej yang cukup besar sekiranya ada pemimpin-pemimpin politik yang akan hadir untuk menghadap beliau pada malam ini. Namun kita boleh juga simpulkan bahawa kemungkinan bahawa majlis istiadat akad sumpah itu mungkin akan berlangsung pada malam ini, kita melihat kepada konteks bahawa kehadiran pemimpin-pemimpin Gabungan Rakyat Sabah GRS iaitu PN, BN, STAR dan juga PBS telah pun hadir pada sebelah petang tadi. Keempat-empat wakil pemimpin tersebut telah pun hadir, dan pasti kita yakin bahawa cadangan nama Ketua Menteri Sabah telah pun dikemukakan kepada Tun Johar, dan juga bagaimana pemimpin ataupun gabungan ini telah pun meyakinkan TYT untuk membentuk kerajaan baru di Sabah. Selain kita juga melihat kepada kehadiran Peguam Besar Negeri Sabah iaitu Benefiso yang juga turut hadir sebanyak dua kali di Istana Negeri. Sebenarnya kali terakhir hadir adalah sekitar 5 petang tadi dan meninggalkan Istana Negeri sekitar jam 5.20 petang. Jadi kita percaya bahawa proses perundangan perbincangan telah pun dilakukan, dan pastinya perkara ini tidak akan berlarutan sehingga lama, kerana pasti rakyat Sabah khususnya mahu tahu siapakah Ketua Menteri Sabah yang baru dan mahukan senario ataupun polemik ini berakhir secepat mungkin selepas kempen telah pun berlarutan 14 hari dan istiadat ataupun mandat telah pun diberikan oleh rakyat negeri Sabah semalam. Namun kita akan terus bawakan perkembangan tersebut. Namun situasi berbeza kalau saya boleh sentuh sedikit mengenai kemaskini yang dimaknai oleh Dato' Ahmad Maslan di laman Twitter, maklumkan bahawa ataupun memberikan bayangan bahawa kemungkinan nama Ketua Menteri Sabah akan dimaklumkan oleh TYT pada esok. Jadi perkara ini sedikit berbeza dengan senario kita ketika ini yang telah pun diuar-uarkan bahawa kemungkinan akan berlangsung istiadat mengangkat sumpah pada malam ini, dan situasinya berbeza apabila kemaskini dimaknai oleh Ahmad Maslan memberikan signifikan ataupun gambaran yang berbeza. Namun kita akan terus membawakan perkembangan semasa. Shah, Asim dan juga saya terus di Astro Awani dan astroawani.com untuk jam ini. Kita kembali kepada Cynthia di Bukit Kuangan. Baik, terima kasih Hasimi membawakan perkembangan tersebut. Walaupun hari pun sudah hujan, tetapi tim Astro Awani akan tetap berada di sana untuk membawakan liputan secara langsung.